Anda sekarang sedang menonton rancangan Luar Biasa. Lepas accident berlaku, saya tukar dekat front office lah sebagai telefon operator. Memang dah tak ada harapan dah fikir. Selepas pihak Pekeso hantar buat latihan dekat Pekeso Aikro Melaka tu, jadi semangat baliklah. Banyak improvement lah. Kita akan berkongsi pengalaman mencarum Pekeso melalui tindakan proaktif Pekeso menerusi program Return to Work dan perkhidmatan-perkhidmatan lain yang disediakan oleh Pekeso kepada pencarum-pencarumnya. Ini satu idea yang mula bila kita perkenalkan, orang mengatakan, biar betul Pekeso ni. Orang dah tak ada kaki, orang dah lumpuh sebelah badan, siapa nak ambil bekerja? Alhamdulillah, tahun ini merupakan tahun ke-50, jubli emas Pekeso.